Assalamualaikum guys, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi seterusnya. Bye. Okay, assalamualaikum, welcome back to my channel Nurukina Family. Okay. Tak apa, sebab banyak video yang saya post semua masuk sama dengan family yang meriahkan video saya tu kan. Okay, so saya tukarlah pada Nurukina Family pula. Okay. So okay, hari ni kita nak buat popia. Alright, so kita tengok dulu bahan-bahan dia apa dia. Check it out. Okay, bahan-bahannya mudah saja. Okay, kita gunakan yang paling utama ialah kulit popia. Okay. Lepas tu kita gunakan sebiji. Apa ni, Sang? Telur. Okay, sebiji telur untuk kita lekatkan di bahagian tepi kulit popia tu nanti untuk kita tutupkan dia lah. Lepas kita goreng. Okay. Alright, lepas tu kita gunakan ni optional lah, bawang Holland, sebiji bawang Holland ataupun korang lah kalau nak guna lebih ke, nak guna sikit ke. Lepas tu kita gunakan carrot, sebiji carrot dan Kobis. Alright, itu saja, mudah saja kan bahan-bahannya. So kita stay tune guys. Okay guys, sementara tu mari kita mulakan. Alright, kita buka dulu dia punya sarung kulit popia ni. Okay. Buka dulu. Okay, tengok dia punya lapisan dalam dia. Alright. Kita akan lapisnya. Alright. Thanks to kacau kan. Telur tadi sekejap dia. Okay, so untuk kita lekatkan dia lah nanti. Okay, first kali kita akan masukkan sedikit Kobis. Alright, lepas tu sedikit bawang Holland. Ikutlah korang punya kreativiti macam mana. Okay, then kita ambil sedikit carrot yang telah disalut tadi. Okay, dan kita lipatkan sedikit di atas dan di bahagian bawah. Okay, lepas tu kita pun korang letak tengah sangat lah, korang letak tepi. So korang akan balut lipatkan dia macam ni lah, kita gulung lah, gulungkan dia. Okay. So kita akan gulungkan dia. Kalau saya sedikit terangkan macam mana. So kita salutkan telur tadi. Okay, kita salutkan telur tadi. Ini bagi dia lekat lah. Wah, panjang pendek pula ya. Okay, so kita teruskan macam sama juga. Okay, kita taruh semua bahan-bahan ni ya. Yang ni yang ke second round pula. Okay. Tadi kita dah taruh minyak sikit je lah, kalau ni tak nak bagi hangit. Okay, taruh minyak sikit. So kita tengok dia dah kuning ke kemasan tu, dah boleh angkat lah. Okay, takut nanti dia hangit pula. Okay, so dia dah kuning ke kemasan. Baru dah dia rangup.
dan sedap dimakan. Okay. Taruh sikit saja minyak sebab minyak dia dah kering ni, dia cepat kering lah minyak dia. Okay, minyak dia dah panas, kita just taruh je. Ya, panjang pendek, panjang pendek eh dia punya ni. Dan kita boleh makan. Okay, rapat sikit boleh. Okay. Mudah je nak masak ni, mudah sahaja. Bahan yang diperlukan pun tak banyak. Okay, bahan ni pun cukup ringkas dan senang nak dicari. Tak susah. Contoh kalau korang nak buat ada satu lagi lah, popia cheese carbonara ke, korang boleh tambah lah optional tu. Dan korang boleh tambah cheese ke apa ni mah, carbonara ataupun sausage. Ikutlah. Macam saya buat simple dulu lah. Okay, ikutlah kepada cita rasa atau selera masing-masing. Begitu. Sebab ni pun musim, musim hujan kan, so kita pun nak pergi kedai pun susah sikit. So kita beli je lah mana yang nampak dia dah kuning keemasan macam tu. So kita terbalikkan saja. Sekarang ni pun petang-petang musim hujan, so kita nak kedai pun, nak suruh suami pergi kedai pun susah kan. So kita guna je bahan yang ada di rumah, ada Kobis, keret yang mana tak ada, cuma kita beli kulit popia sahaja. Optional lah kalau korang suka cheese apa tu, cuma tu lah, cheese mozzarella ke apa, boleh je tambah. Okay, so kita tunggu. Ini masak pula. Minyak pun sikit je, tak apa, tak payah, tak payah minyak banyak-banyak sangat. Okay, untuk mengurangkan kolesterol juga. Okay, so stay tuned guys, kita tunggu sampai habis masak ni ya. Okay, so guys, kita punya popia goreng sudah siap. Jom rasa. Wow. Kau yang paling membantu. Pet. Nah. Pet. Panas. Pet rasa. Okay, kita tanya juri apa rasanya. Apa rasa juri? Alhamdulillah. Ikhlas lah, ikhlas. Alhamdulillah. Rasa tak makan? Baru keluarkan. Tak panas kan? Okay guys, sampai sini sahaja. Okay, mana yang belum subscribe, boleh subscribe, like and comment di bawah. Okay. Okay, dan jangan lupa tekan butang loceng untuk notification seterusnya. Alright, itu saja. Assalamualaikum.